Lupa. Yang tu untuk bacaan sujud sahwi. Okay, ada soalan tak untuk setakat ni? So yang ni nanti kita sambung lagi untuk yang lain akibat dan sebagainya tu kita sambung untuk kelas yang kedua lah. Ada soalan tak untuk setakat ni? Ada ustazah ada nak tambah tak? Rasa banyak persoalan sebenarnya. Tunggulah dulu pelajar tanya. Yang ada soalan boleh tak diorang komen? Sementara saya cari dia punya bacaan kunut dengan bacaan tahiyat akhir. Nak suruh awak nampak dan bezakan. Kalau saya baca nanti awak tak nampak. Ada soalan boleh tak di ruang komen? Di doa kunut dah. Ada soalan tak? Boleh buka mic? Cikgu, saya tak faham. Perukun apa? Boleh tanya? Jangan saya suruh saya ulang semua pula. Alamak. Saya nak kena pergi minum air dulu ni. Kalau ada soalan boleh buka mic ataupun tak ruangan komen. Ada tak soalan? Oi, tak ada soalan, biar betul ni. Biar betul. Kalau saya tanya soalan boleh? Saya paparkan dia punya bacaan kunut tadi kunut yang solat sunat. Ada nak tanya ke? Ada punya mic lah. Ada nak tanya? Ustazah. Saya paparkan dia punya bacaan doa kunut. Yang mana yang kita namakan dia sebagai sunat tadi yang sebenarnya. Yang selawat kepada Nabi dan keluarga baginda. Ni kan. Wa astaghfirullahu bi laik. Ni wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam. So yang ni ialah selawat ke atas Nabi dan selawat ke atas keluarga baginda. Yang ni kita masuk apa? Dia punya sunat saya tak kat sini, saya dah tak dalam slide. Sunat ab'ad. Yang ni selawat kepada Nabi Muhammad dan keluarga baginda ketika membaca doa kunut. Anda kata kita terlepas. So ini sepatutnya kita pun sahwi. Tapi biasanya kita baca doa kunut tadi pada awal sampai akhir. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. So itu ialah selawat ke atas Nabi dan selawat ke atas keluarga baginda. Yang tu untuk doa kunut. Belilah saya yang tu solat sunat sunat ab'ad. So maksudnya kalau kita tertinggal yang ni waktu berilaik ayat wa astaghfiruka waktu berilaik Allahu akbar tertinggal kan. So, maksudnya kita kena sujud sahwi. Tapi jaranglah sebab kita biasa kalau masa Imam Syafi'i maksudnya kita baca sampai Allahumma hadini fi man hadait sampai habis sampai selawat. Tentu untuk boleh nampak tak dia punya doa kunut ni? Ke tak nampak? Boleh nampak tak doa kunut? Boleh nampak? Boleh nampak Ustazah? Respon sikit. Boleh nampak tak? Doa kunut boleh nampak? Boleh nampak? Boleh nampak doa kunut ni? Nampak. Alhamdulillah. Maksudnya kan doa kunut ni sampai wa astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi wa sallam. Yang dia pun biasanya kita baca sampai habis. So anda kata terlupa, kita kena sujud sahwi. Itu yang pertama. Yang kedua, saya nak tunjukkan tahiyat akhir. Selama ni ataupun ada yang salah faham,
Mungkin mungkin. Tahiyat akhir, bacaan tahiyat akhir. Sebenarnya tahiyat awal tu ialah tahiyat akhir. Ha. Mana ni? Mana? Okey ni. Dia nampak ni? Dia nampak tak? Okey, nampak nampak. Ni tahiyat awal Nampak? Kena nampak yang mana ni? Boleh nampak yang saya paparkan? Yang tu nampak tahiyat akhir. Oh ya ke? Sekejap. Saya stop, saya share yang ni. Dia ada dua, saya tunjukkan dia punya perbezaan. Boleh nampak kot? Nampak Itu loading. Okay, nampak. Nampak? Okay. So, untuk tahiyat awal, At-tahiyyat mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyid wa ala ali sayyidina Muhammad. So ini untuk tahiyat awal. Kita tengok untuk tahiyat akhir sama je. Kan? At-tahiyyah sama. Maksudnya yang mana, yang ni ialah sunat untuk tahiyyah awal dia ialah sunat hai'at. Maksudnya kalau, betul tak Tahiyyah awal. Betul Ustazah Surat, sorry. Tahiyyah awal dia sunat ab'ad. Maksudnya kalau tertinggal tahiyyah awal, kita kena sujud sahwi. Membaca tahiyyah awal. Maksudnya rakaat kedua tu, contoh solat Zuhur, rakaat kedua tertinggal tahiyat awal, tiba-tiba kita bangun. Tertinggal tahiyat awal, kita kena sujud sahwi. Tertinggal bacaan ni kan. Kita tengok tahiyat akhir. Untuk ayat yang pertama sama, at-tahiyyat mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. So sampai sini saja sebenarnya tahiyat akhir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang tu ialah selawat kepada nabi. Dan yang tu pun rukun yang kita bincang tadi kan. Itulah rukun rukun solat membaca selawat ke atas nabi dalam tahiyat akhir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua membaca selawat ke atas keluarga nabi. Dia dua benda yang berbeza. Kalau membaca selawat kepada keluarga nabi, dia tahiyat akhir, dia sunat ab'ad. Ni wa ala ali sayyidina Muhammad, maksudnya ke atas kaum keluarga nabi. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Inilah selawat ke atas Nabi Ibrahim yang kita bincangkan tadi. Mana selawat Ibrahim tadi? Selawat Ibrahim dia ialah sunat. Mana ni sunat? Sunat hai'at, perkara yang tiga yang terakhir tu membaca selawat Ibrahimiyah. Tu nama dia. Kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim, maksudnya ini ialah selawat Ibrahimiyah, ini nama dia itu pun solat sunat hai'at ni Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alami innaka hamidum majid. So yang ni ialah semua sunat. Yang wajibnya ialah sehingga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahaja untuk rukun solat, untuk kita bacaan ataupun kita sah solat. Kita untuk tahiyat akhir kita diwajibkan baca sehingga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahaja. Yang lain wa ala ali Muhammad kama salat ala sayyidina Ibrahim hingga ke habis, itulah sunat sahaja. Maksudnya yang wajib
daripada patah yang pertama, at-tahiyyat mubarakatus salatu tayyibah, sehinggalah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sahaja. Yang itulah yang wajib dan dikira rukun tahiyat akhir.